Oh, maafkan saya. Saya akan suka tengok orang selama mana yang saya mahu untuk saya fokus. Ha, awak datang sini nak minta kerja kan? Siapa nama awak eh? Saya nama... Sekejap. Nama awak... sekejap. Leo Naden kan? Okey. Sebelum kita nak mula temuduga kerja ni, saya ada satu soalan nak tanya awak. Awak dapat jawab soalan ni, awak lulus temuduga. Kalau tentang kita semula ni, kita ada 10 R. Hai, bukan 3 R ke? Betul ke? Tengok. Sini kejap. Oh, KKPB. Bukan 10, 3 R. Boleh awak ceritakan apa itu 3 R tentang yang kita semula ni semua? 3R ialah reuse, reduce dan recycle. Reuse bermaksud guna semula. Kita perlulah menggunakan barang yang masih boleh digunakan. Elakkan pembaziran. Reduce pula ialah pengurangan. Kita perlulah mengurangkan sampah dan elak pembaziran penggunaan air dan elektrik. Recycle pula ialah kita semula. Kita mestilah mengasingkan barang yang boleh dikitarkan semula, contohnya botol plastik, tin minuman, surat khabar dan sebagainya. Wow, hebatnya awak ni tahu semua benda tentang 3R. Tahniah. Mulai hari ini awak diterima untuk bekerja di sini. Tahniah ya Leo. Terima kasih. Apa jawatan saya? Okey. Ini peralatan kerja awak. Ini tempat skop sampah, ini tempat lap tingkap, ini ialah penyapu. Ini ialah kerja awak. Okey. Selamat bekerja saya ucapkan. Kalau awak cuti satu hari tanpa izin bos, awak akan dipotong gaji satu bulan. Okey, selamat bekerja. Woo.